dikit lagi. Rajin pula saya nak dengar ni. Asal korang panjang ni. Aman, aku rasa voice kau kurang panjang kau, Man. Asal tak sampai macam movie, Man, sejam terus. Kau entah. Apa benda tu? Sedih dah, sayang dah. Masa muda ni rancu. Apa ada si hidup aku? Sedih lah sedih. Tak ada kacik perempuan, tak ada. Behind the scene. Ngamai? Okay, kadang-kadang okay. Ya, aku tengok mana sana. Cik, try lemah, hantar cek. Hantar cek tu. Itu memang on kan? Ngamai dengan aku? Ngamai? Okay, ngam. Satu. Ha. Gol. Cantik gol. Ngam. Tak bunyi eh. Apple kau tak bunyi boleh. Ya. Aduh. Saya tak bunyi. Masalahnya. Cuba sini, Man. Tak, send dulu, send dulu. Sini. Bunyi. Bunyi. Boleh. Cuba tak silent. Tu, tu, tu silent pun boleh. Tak usah ke, Man? Okay, cepat. Pengam. Mak, siapa yang nak dengar siap macam ni? Astaghfirullahaladzim. Aku rasa lambat sikit, Man. Kau hantar satu, yang lain tu kau copy cepat terus. Ha, dia masa bunyi satu tu kan, yang dah bunyi satu tu kau dah terus cepat-cepat hantar. Masa aku tengah buka handphone tu kau dah pop. Ha, boleh lah aku loading sikit lambat. Dengar sikit. Satu tu loading lah sikit. Ha, aku loading sikit nanti. Okay, okay. Tengok. Tengok. Faham? Helen, hai, good. Helen. Telefon kau Helen tak bunyi. Helen eh? Helen. Tutup dong. Ha. Ha. Oh. Asal ni. Asal ni. Nah. Eh. Siapa yang nak dengar semua ni? Weh, Man. Ada masa pula, Man, aku nak dengar kau punya voice ni, Man, panjang-panjang lah. Sama, Man, bro, kena ke apa? Ha? Nampak separuh adik ni je kan? Betul tak? Adik nak nampakkan kepala tu, cik. Nampakkan kepala? Haa. Okay. Sini. Yang tu okey kan? Sini, sini. Nampak handphone kan? Okey. Bapak tekan start. Dua. Yang tu biar, yang tu dah start tu kan? Okey. Tuan apa yang tak cukup buat baru lah.